Weblet bro, rencananya berdosa. Kita dedika aja, men. My legs back, no. But long time no see, yeah. Long time no see. Just because I am using Samsung Galaxy S23 Ultra. Aha, nampak. So hari ni saya punya stream ni dibawakan khas oleh Samsung Galaxy S23 Ultra. Dah ni dah. Nek. Okay, okay, reset, okay, reset. Kita kalau nak menang, kita kena pakai apa? Samsung Galaxy S23 Ultra. Faham? Okay, like and share dia. Padu tadi phone ni, okay guys. Jujur guys eh, jujur dari hati yang murni. Phone ni merupakan phone terpadu yang pernah ada di arena, orang kata, gaming industry ni lah. Jadi berapa GB dia? Apa dia punya chipset? Snapdragon Gen 2 guys. Ah, refresh rate dia memang, orang kata, di luar normal lah. Laju lah, refresh rate dia memang sangat laju. Lepas tu screen dia ni, kalau korang tengok betul-betul screen dia ni up to 6.8 inch. Faham tak bahasa Inggerisnya? Bahasa Inggerisnya ialah 6.8 inci, guys. So tadi saya dah main tadi tu, saya rasa macam okay, memang mantap and super solid. Sebab tu saya stream, sebab saya nak tunjukkan korang macam mana kemantapan gameplay saya, guys. Yang paling best, korang punya bateri tahan lebih lama. Alright, nampak ni. Korang boleh set grafik paling tinggi yang pernah ada korang punya gameplay. Gitu. Kalau korang tengah mencari-cari handphone gaming terbaik, Samsung Galaxy S23 Ultra adalah jawapannya. Okay, let's go. Saya rasa saya nak mula bermain. Saya tidak berniat untuk bermain klasik, guys. Saya akan bermain ranked semua. Okay, harga macam mana ni? Okay, harga dia saya rasa sekitar 5,000 lebih, 6,000 kot kalau tak silap saya. Okay, siapa yang dah pernah tengok gameplay Juhid saya kan, korang mesti rasa macam yeah. Selain game, kamera dia pun cun. Betul. Ini real, serious, Jin. Saya cakap betul. Kali ni Batalon. Yelah, saya jarang setujulah pasal kamera. Tapi kali ni betul-betul real. Korang pergi kat mana-mana Jacom DG punya store, korang try dulu ambil gambar. Korang akan rasa macam serious lah. Okay guys saya akan start . Just perlu tengok gameplay Johid menggunakan Samsung Galaxy S23 Ultra. Alright, kesedapan tangan, dia punya grafik memang menarik. It's Hakum. Jangan lupa guys, welcome back to the stream dia. Hello. I'm joking! Putilal adu! Kamera padu hari, padu, paling padu ni guys. Tak ada tipu ya. Macam mana nak? Sakit, sekejap. Jiggle, nampak? Okey ke tak okey? Toli dah adu! Allah Akbar. Let's do this. Auto lah guys. Aziza Ati Kamarudin. What? Kutilan adu. Saya rasa dia ada penyakit kutil lah guys. Johid. Ha.
Sebab sebagai seorang gamer guys kan, kita takkan nak beli handphone banyak-banyak, betul tak? Ha, mestilah kita nak pakai satu dah. Itu buat main game, itulah buat kamera, betul tak? Jadi saya rasa inilah gaming phone terbaik guys yang pernah ada. Betul lah. Kutilan adu. Kita macam mana? Memang kutilan adu guys eh. Didi, phone apa dia tu? Samsung Galaxy S23 Ultra guys. Asefa. Okay guys, gameplay yang menarik guys. Kutilan adu. Here we go. Kutilan adu. Kutilan halif. Kutilan halif, kutilan adu. Nope. Nampak kutilan adu dan kutilan halif. Memang sedap ni Samsung ni. Betul. Kali ni memang betul-betul guys. Saya tak tipu. Samsung memang menghasilkan satu produk yang baik lah. Eh, thank you Fakrul Ali for the RM6 nya. Terima kasih. Wakbar. Saya batuk lah guys. Minta maaf guys eh. Skill 1, skill 2 baru Altiria. Yelah. Minta maaf guys. Minta maaf. Minta maaf. Saya lain-lain sikit lah. Gameplay saya ni lain sikit. Sebab saya seorang kutilan adu. Kalau korang tengok setting saya guys eh. Saya tunjuk korang setting. Saya pakai refresh rate ultra lah. Biar mantap. Dah paling solid orang kata. Jadi rank GM kali ni. Baik sikit. Mythic Choi. Nampak? Combo. Wombo-wombo guys. Korang nampak kan kombo dia? Salam ni. Waalaikumsalam. Di kepada yang tak power, beli phone ni auto power ke? Betul. Guys, betul. Serius. Saya rasa kan guys kan, korang bukannya tak power guys, tapi korang menggunakan device yang salah lah saya rasa. Dalam bahasa Inggeris dia, thank you for having me lah. Saya dah tak macam dulu guys. Saya dah tak macam dulu. Macam mati tanpa sebab. No. No. Okay. Gameplay saya sekarang memang ada objektifnya. Nice. Okay. Korang nak main hero apa lagi? You guys name it. Korang beritahu korang nak saya main hero apa lagi guys. Just bagi tahu sebab saya boleh main any hero kerana Samsung Galaxy S23 Ultra ni ada chipset yang menarik. Dia ada Snapdragon 8 Gen 2. Nampak? Apa tu dia tulis apa? Dia tulis apa? Dia tulis apa? MVP. Most Valuable Player. Patutnya dia tulis MVP IM. Most Valuable Player in Multiverse. Bukan Universe eh. Multiverse. So guys, korang jangan risaulah phone ni pasal bateri ataupun pasal apa panas, sebab dia ada cooling system yang besar. Okay, lepas tu bateri life dia lama, tahan lebih lama. And then 1 hour. Nampak guys eh, saya bukan nak cakap apa lah guys. Saya bukannya saya nak riak ataupun takabur. Saya bagi semua coklat satu kali jalan. Okay, Fanny, gas. Down, never had a chance, don't you say a word.
Save me now, send them down, angels round.